Hai dan Assalamualaikum, bersama saya Aida Kamalia untuk Diary Amans. Baiklah, kalau sebelum ini dalam Diary Amans ada biasa cakap serba sedikit tentang telefon-telefon. Tapi hari ini berbeza, Aida akan cakap serba sedikit tentang Jeng, Apple Watch Series 3. Okay, Apple Watch ni baru lagi, iaitu paling latest. So, dia sebenarnya Apple Watch ni menyelesaikan masalah Aida. Walaupun sebenarnya, okay, jujurlah, Aida biasanya on weekends, Aida akan pergi jogging ataupun untuk berlari lah. Tapi disebabkan kalau nak berlari tu, Aida mesti nak track guna aplikasi berapa banyak, berapa km Aida dah pergi. Tapi nak bawa telefon, susah. Lagipun kalau kita kan ada holder kan dekat sini, ni pun berat sebelah. Jadi inilah dia, penyelamat Aida, Apple Watch Series 3. Sedikit spesifikasi untuk Apple Watch Series 3. Dia didatangkan dengan dua variasi, iaitu 38mm dan juga 42mm. Juga dengan chip Apple S3 dan juga memori 768MB RAM. Jadi apa lagi yang boleh kita gunakan untuk Apple Watch Series 3 ni? Salah satunya ialah penggunaan GPS. Sebagai contoh, kalau Aida berlari ke, boleh kesan lah location ada kat mana ataupun berapa km Aida dah berlari. Seterusnya ialah kalis air. Apple Watch ni juga kalis air sedalam 50 meter. So kalau korang nak pergi berenang dekat pool ke ataupun sebenarnya pergi laut pun boleh kot. Tapi make sure lah bawah daripada 50 meter, tak lebih daripada tu. Dan juga Apple Watch ni ada altimeter. Yang altimeter ni macam kita boleh ukur macam ketinggian. Sebagai contohlah, kalau Aida nak pergi berlari naik tangga, naik turun tangga tu kan, Apple Watch ni boleh kesan berapa banyak tangga Aida dah naik ataupun berapa tinggi dah Aida dah naik. Dan juga paling latest, kalau macam sebelum ni Apple Watch kita boleh cakap dengan Siri, tapi Siri tak boleh respon dengan suara. Tapi sekarang ni kita boleh cakap dengan Siri, dengan Apple Watch Series 3 ni boleh bercakap dengan Siri dan Siri pun boleh respon dengan suara. Okey, ni ada tunjukkan macam mana kita nak gunakan Siri. Kita tekan button sebelah ni, tekan lama-lama. Show me the weather today. Here's the forecast for today. Dia akan bagi kita information. Bagaimana pula dengan performance dia? So, Apple Watch yang terbaru ni, performance dia ada rasa lebih cepat berbanding Apple Watch sebelum ni. Walaupun masih lagi terdapat macam loading-loading untuk kita buka aplikasi ke apa. Tapi bagi Aida, lebih cepat berbanding Apple Watch sebelum ni. Dan juga bateri pula, kalau kita guna banyak-banyak macam kita selalu buka aplikasi ke, apa semua, boleh tahan lebih kurang dalam 18 jam. Tapi kalau kita sekadar tengok je macam tu, boleh tahan dalam 1 hari lah, lebih kurang. Bagaimana pula dengan harga dia? Baiklah, harga dia untuk 38mm ialah RM1,549 dan juga untuk 42mm ialah RM1,699 sahaja. Jadi itu sahajalah pendapat Aida tentang Apple Watch Series 3. Jadi kalau anda ada mempunyai sebarang penambahan ataupun cadangan, sila kongsikan di ruangan komen di bawah. Saya Aida Kamalia untuk Amans.